Dan hari ini saya akan menceritakan bagaimana saya daripada seorang perokok menjadi seorang yang berhenti merokok. Assalamualaikum, salam sejahtera. Nama saya Muhammad Faizal bin Kasim dan saya merupakan bekas perokok tegar. Bagaimana masa mula-mula merokok dulu? Baik, semuanya bermula pada tahun 1998. Ialah dalam keadaan masih muda lagi, terjumpa dengan rakan-rakan yang sebaya. Kita pun ingin mencuba dan mudah terpengaruh. Jadi bermula dari situ. Mula-mula kita minta saja dengan kawan, minta rokok. Tapi tidak sangka ketagihan itu bermula. Beli rokok sendiri dan sejak dari itulah saya menjadi seorang perokok tegar. Mana kehidupan sebagai seorang perokok dari usia muda begitu ya? Ya, saya menjadi seorang perokok yang menghisap rokok satu kotak satu hari, at least selama 22 tahun. Jika saya beli sekotak rokok pada jam 8 pagi, esok pagi saya akan beli lagi satu kotak. Jadi setiap hari, setiap masa merokok, selepas makan merokok, sebelum makan merokok, bila stres merokok, tidak stres pun merokok, asyik merokok. Jadi kita merokok. Jadi kononnya menghilangkan stres. Untuk kononnya melegakan minda, melegakan suasana dan rasa. Sebenarnya stres seorang perokok adalah bukan stres yang sebenar. Itu dipanggil stres nikotin. It's a nicotine stress, not a real stress. Bila nikotin kurang dalam badan, kita rasa stres. Pasal kurang nikotin kita stres, bukanlah stres sebenar. Itu yang kita kena trik sebenarnya tu. Of course, kebanyakan yang sekeliling kita memang tidak gemarlah kepada orang perokok ni kan. Sebab mungkin bau rokok tu, mungkin juga pandangan negatif kepada perokok ni, orang yang merosakkan diri. Jadi kita terpaksa terimalah penerimaan orang, terutamanya keluarga. Setiap hari berkata berhentilah. Tapi dalam minda kita tidak mau berhenti. Mana pula dengan kos perbelanjaan sepanjang menjadi perokok? Bagi saya lah satu kerugian yang besar lah selama ini. Kita berbelanja sesuatu yang sia-sia. Kita mengeluarkan duit kita sesuatu untuk pakai yang merusakkan diri kita. Sebagai seorang perokok kita tidak terasa masa itu. Kita beli, kita tanpa mengkisah tentang perbelanjaan. Macam mana cara Cik Faizal untuk berhenti merokok? Ini yang kita mau dengar. Okey. Saya sudah merokok lebih kurang 22 tahun. Pada tanggal 18 November 2021, dari sana saya mula kurangkan jumlah rokok itu. Satu batang untuk 2 jam ataupun 3 jam satu batang. Kadang-kadang dia lebih kepada 5 jam satu batang. Kadang-kadang satu hari itu pun baru beberapa batang. Normalnya saya merokok 20 batang sehari. Di hari itu saya kurangkan. Dan selama sebulan tu saya praktis amalkan untuk kurangkan jumlah rokok yang saya hisap setiap hari. Lebih kurang sebulan selepas itu pada 12 Disember 2021 adalah hari di mana saya menghisap rokok saya yang terakhir. Orang kata istilah selepas itu dipanggil cold turkey. Kita tinggalkan terus rokok dan di sana ujian yang sebenar berlaku. Kita kena kuatkan semangat. Sebab berhenti merokok ini 50% ada kita punya will dan 50% lagi adalah daripada perubatan ataupun bantuan daripada orang luar. Yang penting lebih banyak adalah daripada semangat dan kekuatan kita untuk berhenti merokok. Of course banyak dugaan, banyak cabaran, tetapi kita bertahan dan teguh dengan pendirian untuk berhenti merokok. Alhamdulillah dengan bantuan saudara dan keluarga sekeliling, hari ini genap 10 bulan 5 hari saya tidak ada merokok. Dan proses itu masih berjalan. Dan saya tidak katakan yang saya berjaya, tapi saya percaya and I trust the process dengan harapan yang saya tidak akan kembali merokok lagi, insyaAllah. Dan sehingga kini masih lagi berjuang? Masih lagi berjuang. Okey, baiklah. Ini soalan akhir lah daripada kami. Apa pesanan Cik Faizal kepada perokok ataupun kepada yang baru-baru berjinak untuk berhenti merokok? Baik. Kepada yang merokok di luar sana, yang masih merokok, tidak kiralah kategori apa, sayangilah diri anda. Kerana
kita hanya ada satu nyawa, kita ada hanya satu paru-paru, kita ada satu jantung. Sayangilah ia dan berhentilah merokok. Memang tidak mudah. Siapa kata berhenti merokok adalah satu yang perkara yang mudah? Ianya memang sukar. Tapi percayalah, ianya tidak mustahil. Hanya perlu kekuatan, hanya perlu perjuangan, dan insya-Allah. Dan kepada yang adik-adik ataupun sesiapa saja yang baru belajar merokok, janganlah mula. Jangan cuba-cuba mula, sebab mungkin pada awalnya rasa seronok, mungkin awalnya rasa gembira, tiada masalah. Tetapi sooner or later, lambat laun, ianya akan memberi kesan yang tidak baik kepada anda. Jadi jangan belajar-belajar untuk mula merokok. Dan yang saya tambah satu, kepada keluarga sekeliling ataupun rakan sekeliling, tolong jangan pandang rendah ataupun pandang negatif kepada perokok-perokok. Kalau boleh bagi mereka nasihat, bagi mereka sokongan, bagi mereka motivasi untuk berhenti merokok. Sebab sebenarnya mereka perlukan bantuan anda. Dengan cara yang betul, anda mampu untuk membantu rakan anda ataupun keluarga anda yang merokok, insya-Allah. Berhenti merokok adalah satu proses. Dia bukan satu perkara yang satu kali buat. Dia hanya satu proses dan kita mesti percaya pada proses itu. Jika tidak mampu lakukan seorang, dapatkan bantuan. Dapatkan bantuan dan sokongan daripada keluarga. Jika perlu dapatkan bantuan doktor, dapatkan bantuan doktor. Ianya penting dalam proses kita untuk berhenti merokok. Dan mungkin ada ups and down dia. Kadang orang berhenti merokok ni, dia ada rasa mau merokok dan dia tersilap langkah, dia merokok balik. Kalau dia sudah berhenti tapi dia merokok balik, jangan risau. Start the process again. Mulakan proses itu semula. Don't worry, it's not the end. Start the proses semula dan insya-Allah lambat laun merokok akan menjadi jauh dan kita akan menjadi seorang yang non-smoker, insya-Allah. Sebab ajal dan maut itu adalah di tangan Tuhan, kan? Tapi seorang yang bijak akan menyayangi diri dia. Jadi dari situ saya terdetik untuk berhenti merokok karena saya sayang diri saya. Diri saya, nyawa saya hanya satu, dan saya sayang keluarga saya, anak-anak saya.